Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my channel Love as Empire by Cik Faz. Okay, hari ni Cik Faz nak sambung balik tentang jenis kapal di laut. Part 10 ataupun bahagian 10 berkenaan dengan kapal derek ataupun kapal penarik ataupun kapal crane atau dikenali sebagai crane vessel. Wah, banyaknya tau. Okay, sebelum ni terangkan macam pelbagai lagi jenis kapal di laut. Dan yang baru discover channel ni, baru jumpa Lafaz Empire channel ni by Cik Faz ni, bolehlah tengok selepas ini video-video lepas berbagai perkongsian Cik Faz dah share. Okey, kita tengok jenis kapal di laut part 10 berkenaan kapal derek ataupun crane vessel. Selamat menonton.
Bagi yang belum tengok video yang lepas-lepas, boleh tengok selepas ini beberapa konsep yang telah Cik Faz share. Itu berkenaan pangkat, berkenaan jenis kapal, berkenaan prosedur, berkenaan dengan macam mana nak jadi seorang pelaut, cara untuk mendapatkan dokumen pelaut, tentang resume, macam mana nak buat resume, macam mana nak buat curriculum vitae, CV, dan tentang macam mana nak mengisi borang kerja dan sebagainya. Terutama topik yang selalu diketengahkan adalah berkenaan pangkat, jenis-jenis department, kategori department, that department, electrical department dan engine department. Jadi Cik Fah dah terang dalam video-video lepas. Ya, untuk boleh tengok-tengok jenis kapal, terutama jenis kapal tangki. Jenis kapal tangki ada 2 part, jadi boleh tengok selepas ini. Okay, itu saja perkongsian daripada Cik Faz. Jangan lupa subscribe, like, share and turn on notification untuk informasi akan datang. Thanks for watching. Okay, jangan lupa subscribe. Baru Cik Faz semangat sikit nak buat video. Okay, terima kasih. Jumpa lagi di next video. Thanks for watching.